Mana sih video rindu? Kriminal Surabaya itu yang nanti. Boleh lah. Hari ini kita terboleh. Hari ini kita tidak boleh. Dia sakit apa hari? Dia marah nih. Dua hari. Ketanya kasih dia aja. Hei, sepanjang kanan lah. Sebenarnya tadi kita ada rindu. Saya rindu daripada orang itu. Saya rindu dia nak dengar. Saya rindu apa pun. Ayo ya. Ayo, cuba lah. Assalamualaikum. Good morning. Good morning. Cuma lah, Good morning.